Filem Kabali yang dibintangi legenda filem Tamil, Rajinikan meraih kutipan jualan tiket RM12 juta dalam tempoh 7 hari ditayangkan. Malah kesemua tiket habis dijual di beberapa pawagam. Menurut penerbit bersama filem itu, Dato' Abdul Malik Dash Tiger, Kabali ditayangkan di 498 layar perak di seluruh negara sejak 22 Julai lepas. Kutipan bagi versi bahasa Melayu pula masih tidak diketahui. Berikutan filem itu baru sahaja bertemu peminat pada Jumaat lepas di 48 pawagam terpilih. Namun beliau yakin sambutan bagi filem yang dialih suara daripada bahasa Tamil ke bahasa Melayu buat kali pertamanya dalam dunia perfilman negara akan mendapat sambutan yang sama daripada penonton pelbagai kaum. Kabali seterusnya akan ditayangkan di Indonesia, Thailand dan China menjelang akhir bulan ini. Kutipan hasil jualan tiket bagi Kabali versi Tamil di seluruh dunia telah mencecah $58.62 juta atau kira-kira RM236 juta dalam tempoh 7 hari. Sekaligus mencatat rekod sebagai kutipan paling banyak bagi filem Tamil setakat ini. Filem sentuhan pengarah India Rajin itu menjalani penggambaran di beberapa lokasi di Malaysia termasuk di Kuala Lumpur dan Pulau Keri yang turut menampilkan pelakon tempatan seperti Datuk Rosham Noor, Norman Hakim dan Zack Taipan.